Hai, bersama dengan kami sekali lagi dalam rancangan Kopek Kotak. Tapi sebelum tu, jangan lupa subscribe. Assalamualaikum, apa khabar? Hazri Samsuri daripada Careta.my. Dan kami sekarang ini berada di sebuah Airbnb di bandar Kuala Pekan, Kuala Kubu Baru. Kalau datang ke Pekan ni, cari kafe Yogi, Y-O-G-I. Dekat atas dia tu, ada Airbnb ni, dia dah bukan restore. Dia buat balik sebelah atas ni, rumah kedai lama ni. And this place is smoking cool gila, harga pun menarik and selesa. So kalau macam korang nak buat meeting ke, korang nak buat outing dengan company ke, come here, dia ada 3 bilik, memang seriously cantik. Okay, so Kopek Kotak hari ni, apa yang kita ada? 2 Hamlet daripada Givi Asia. So jom kita buka terus. Pelan-pelan. Yeah. Seperti biasa, dalam ni ada invoice dan dia punya apa orang panggil manual book dia lah. Okey. So seperti biasa tradisi Kopek Kotak, aku akan baling benda ni ke tepi. Lantai kayu semua bawah bising. Okey, now ini ialah helmet paling baru daripada Givi dan saya memang suka yang ini. Saya dah tengok dia punya gambar apa semua ni. Ni first time saya nak tengok dan pegang dia ni. Ini adalah helmet M101.1 Aqua Demi-Jet. Aqua. Tada. So biasalah dia bagi dah bekan sekali, ambil. So Demi-Jet. Demi-Jet ni bermakna demi ni separuh lah. Tapi sebenarnya dia tak separuh sangat lah, seperti yang dah lihat semua ni kan. Okay, dia tak boleh macam steng. Kalau steng atas daripada telinga, tidak dibenarkan. Okay, so yang ini dia masih lagi menutup telinga dan dia ada sedikit lagi kat bawah sini lah, kat bawah sini. Okay, dan helmet ni sebenarnya bagus untuk motosikal old school. Dan daripada warna dia ni, anda dah tahu dah dia target brand apa. Hitam, kelabu, oranye ni Harley Davidson lah kan, motor Harley kan. So, memang sesuai dengan genre motosikal seperti Harley Cruiser or old school bikes. Now, dia ni modern klasik, vintage look. Buckle dia ni datang dengan micrometric. Maknanya, kita tarik ni, ini. So, banyak helmet Givi ni macam ni lah. So, senang nak pakai. Dengan saiz-saiz sekali, nak ketat ke, nak longgar ke, semua boleh pakai ni dan dia memang kuat lah. Okay, now micrometric ni okay, bagus. Cuma pada pendapat saya tak boleh lawan D-ring lah, double D-ring tu. Yang kita kena loop sendiri tu. Tapi tu leceh nak pakai. So ini lebih praktikal. Tapi jangan risau, sebabkan dia melepasi piawaian UNECE. So dia insyaAllah selamat. So, dia ada datang dalam 4 warna. Yang ini grafik lava black, kemudian dia ada grafik lava cream white, soda metallic black dan soda metallic fuchsia. So, yang ini grafik lah. Ada dengan lining dia apa semua tu. Dan saya suka rivet-rivet ni sebabnya ialah dia flush in dan dia bukannya warna, dia ada macam chrome black sikit kat sini ni. Okay, memang cun lah benda ni. Dan kat belakang ni, saya ada tulis dia punya logo tu lah. M101.1 Aqua. Logo apa dia tulis ni? Okay, sedikit pelik sikit kat situ. Dan kemudian dia adalah vintage look dia tu. So dia ada ini macam kulit sikit ni lah. Okay, yang I have no idea what it is for function ni, saya tak tahu apa. Walaupun dia nampak vintage dan old school dekat luar, belah dalam dia masih lagi memang modern. And as you can see, warna dalam dia tu warna orange lagi tu. Memang cantik lah dalam dia ni. Okay. Dan seperti biasa, it comes with a visor lah. Tu dia, visor. So, bolehlah tutup muka sikit. Ni aku nak try lah. Bismillahirrahmanirrahim, aku rasmikan. Alamak. Lembut juga ni. Tu kau jadi bulat muka aku kan. Dan visor dia, okey, dia ada tempat pegang di tepi sini. Bolehlah tarik sampai macam ni. Okey, ni. Ni lah paling ke bawah dia boleh pergi. Okey. Space gaban. Oh, space kop gaban. Oh,
Oh, jap. Oh, betul lah. Dia ada satu je ni. Okey, alright. So, ini dia M101 Aqua Demi Jet. Saiz daripada small ke XL, S ke XL. Ada 4 warna macam saya cakap tadi. Dan harga dia bermula daripada RM230 Malaysia. Aqua Demi Jet. Saya suka ni. Tepi sini sikit lah. Alright, next. Alright. Next one kita ada Jap. Ini. Terang menahang colour dia. Apa yang tu? Oh, buku manual dia tu. Alright. So, ini ialah model M30.3 Divisor Jet. Okay. M30.3 Divisor. Dan ini ialah daripada siri popular mereka HPS, Head Protection System. Alright. Dia tulis kat mana ni HPS? Tepi ni dia tulis HPS. Alright. So, ini ialah open face helmet. Okay. Dan dia ada sistem pengaliran udara ke atas ni. So, angin masuk kat sini dan akan keluar dekat belakang sini lah. Dan seperti biasa, you can close the vents. Okay, lubang udara ni, vent ni kita boleh tutup lah. Supaya angin adalah ke atas ni, lalu kat dalam kepala, lebih selesa dan juga ia mengurangkan kabus. Selalunya kalau helmet open face macam ni, jarang nak berkabus kan sebab dia open face. Kalau full face lain lah cerita. Tapi dia kata mengurangkan kabus, okay fine, nanti kita try tengok macam mana. Dan dia datang dengan double visor. Ni visor atas ni. Dan kemudian kita ada satu lagi visor yang kita boleh tutup. Oh, kat bawah ni. Kat bawah ni. There. Nampak? Macam jet fighter sikit. Zap. Alamak. Cool. Tarik ke bawah. Lepas tu nak tutup balik, tekan sekali je. This is cool. And dia datang dengan 3 warna. Dalam 3 warna. Grafik Eco Neon Yellow. Warna ni saya suka sebab daripada jauh orang boleh nampak. So ini keselamatan lah. Because kalau daripada jauh dia boleh nampak, lebih bagus. Apa yang malamnya? Malam? Oh, malam sama je sebenarnya. Gelap. Dia bukannya reflektif. Salina kata malam cuma nampak. Mungkin lah kot. Tapi memang saya memang ada helmet warna neon ni. Memang dia bagus. Cuma terus terang saya cakap, helmet colour neon macam ni, kalau selalu ride siang, lama-lama kali dia akan pudar. Terutama sebelah atas. Tapi nampaknya dengan yang Givi ni, sebabkan atas dia warna hitam, so takkan nampaklah kepudaran dia sangat. Dan dengan yang ini, dia macam ada timbul sikit sebelah atas ni. So macam ada aerodynamic ni kerja sikit lah kat situ tu. Okay, so dia nampak macam ada canggih sikit lah. Givi kan selalunya kan design dia bosan-bosan kan. Inilah antara range terbaru Givi. So design dia nampaklah modern sikit, ada muda sikit. Alright. Dan seperti biasa, dia datang dengan saiz daripada S ke XL. This is XL. Kita tengok sikit. Oh. Wow. Okay, helmet-helmet ni memang saiz kepala Asia. So, selesa lah. Kalau dia saiz Mak Saleh ni susah sikit sebab dia akan mencengkam ke bahagian atas dahi kita. So with Givi tidak. Givi ini Givi Asia, saiz untuk orang Asia. So harga dia berapa? Yang ini harga dia bermula daripada RM312. Mana dia ni? Alamak, terus aku rasa macam Tom Cruise dalam cerita Top Gun. Alamak, Tom Cruise hidung pesek. Allahu Akbar. Okay. And again, ini complied with European Standard ECE 22.05. Berat dia ni ialah 1000
1.38 kg. This one 1.38 kg. Yang tadi ni berat dia ialah 1050 gram, 1.05 kilo. Ni memang lebih ringan lah sebab lebih kecil. So yang ini pada pendapat saya, kalau yang ini tadi untuk motor-motor retro dan motor-motor cruiser macam Harley apa semua tu, ini lebih kepada pelbagai jenis motor lain lah, ya. Untuk abang-abang BMW RT pun sesuai pakai helmet yang ni. Sebab design dia, saya cakap, nampak memang ada sedikit Jerman lah kat situ. Barulah nampak dia Mak Saleh sikit yang ni. Alright, itu dia daripada Givi M30.3 D-Visor, dan yang ini helmet M10.1 Aqua. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.